pakai Mario. Kusina. Dinga dinga. Mayan nende. E pa lama na dan debi. Luno mi di sente. Mi di saran. Ponga ponga. Ponga ponga. Ani beri yang mana nak bela hodi epa. Hodi epa. Luno mi di sana ay di ebe. Amma kata sate. Kata kapa. Make Mario kusiya dengan yang menunggu di sana diri sekarang ane karya mana nang mana hodi apa menunggu di sana ya ini ya betul kata kata make Mario kusiya dengan yang
அப்படி அப்படி ஆட்டம் செய்ய சாப்பிட்டு